Assalamualaikum guys, what's up? Abang Bro sini. Okay guys, dah lama kita tak jumpa Don't worry guys, tim Mudiko Studios actually selama kita menghilang ni kita kumpulkan konten-konten So jadi sekarang kita pun dah ada konten-konten yang baru dan hari ini kita mulakan sekali lagi Horror Encounters. Hari ini guys, jangan lupa sebelum tu kita jangan lupa subscribe, like, subscribe dan share. Okay, hari ni cerita Abang Bro mengenai taxi drivers. Okay, betul dulu waktu Abang Bro bekerja di kawasan Holland Village dulu, kadang-kala Abang Bro kena pulang malam sikit. Jadi bila pulang malam sikit, malas nak naik train. Jadi Abang Bro pun naik taxi. Jadi bila Abang Bro naik taxi, kadang-kala Abang Bro pun tengoklah siapa driver. Kalau driver dia ada friendly sikit, Abang Bro pun tanya, bang, abang dah lama bawa taksi? Oh, lama juga. Kalau abang dah lama bawa taksi, ada tak cerita-cerita seram? Atau uncle, you drove taxi for how long? Oh, long time ago, already drive in the 80s, 90s. Oh, like that you have a lot of stories to tell. Bila saya cakap, bila Abang Bro suruh diorang ceritakan pasal cerita-cerita seram, mereka semua terdiam sekejap. Dan bila diorang cakap tu, kalau boleh diorang tak nak ceritakan, takutlah terjadi lagi. Jadi Abang Bro pun, don't like that lah, boring no, daripada Holland Village, we have to go back to Chai Chee no. Jadi dia pun satu hari, abang tu pun kata, okey lah. Okay, satu hari tu bila Abang Bro naik taksi daripada Holland Village to Chai Chee, Abang Bro dulu tinggal Chai Chee. Jadi abang ni dia kata there was one time dia bawa taksi tu, dia selalunya shift pagi. Tapi kadang-kadang tu kalau dia pagi macam tak sedap badan apa, dia bawa petang balik malam. Tapi dia lebih suka bawa pagi lah, dia kata macam orang normal working hours kalau petang balik malam tu macam penat lah, dia kata. Tapi pada satu hari tu dia bawa petang, dia dah start daripada pukul, dia kata lepas Zohor gitu dia start malam, dia ingat nak balik pukul 10, paling lambat pun pukul 11 dia balik. Jadi hari itu tu dia ambil satu passenger, couple. Dia kata dia ambil satu couple ni daripada kawasan Eunos. Daripada kawasan Eunos tu, couple ni dua nak menuju ke East Coast Park, kawasan laut. Hari tu dia kata hari Jumaat malam, bukan malam hari Khamis, hari Jumaat malam. Jadi this couple ni, dia ambil ni couple ni daripada kawasan Eunos, dia kata daripada pukul 9 lebih malam. Jadi Eunos dengan sampai laut di East Coast tu quite near. Jadi dia kata sebelum pukul 10 dah sampai lah. Jadi bila dia dah turun, abang N ni dia kata dia pun rasa macam nak isap rokok sekejap. Tapi dia kata undang-undang tu tak boleh isap rokok duduk dalam taksi. Jadi dia kena keluar diri di luar taksi dia dan isap rokok. Dia waktu dia isap rokok tu, dia dah park taksi dia dalam public car park lah. Tapi public car park tu dia lupa car park apa, tapi tak banyak lot. Okay, jadi kat situ waktu tu ada 3-4 kereta je, termasuk taksi dia ada 5 around there lah, dia kata. Jadi ni couple dah turun, dah bayar. Dia pun mungkin dia kata ni couple nak dating kan. Okay lah, fine. So dia kata dia isap rokok dulu. Dia waktu dia isap rokok, waktu tu dia kata belum lagi pukul 10 lagi malam Jadi dia isap rokok tu, dia kata dia pun fikirlah macam anak-anaknya sekolah besok, minggu depan duit cukup ke tidak, bil nak bayar, ni semua dia fikirkan waktu dia isap rokok. Dia menyandar di taksi dia, dan taksi dia pun masih on, dia kata. Jadi bila dia sedang kepas kepus tu isap rokok, tiba-tiba dia rasa macam taksi dia tu macam ada benda bergerak, macam ada orang duduk dalam taksi dia. Tapi dia seorang, dia kat luar, dia tak ada ambil passenger. Jadi dia bila di sana tu dia rasa macam ada benda bergerak pada taksi dia, atau taksi dia bergerak, macam ada some weight on it. Jadi dia pun tengok dalam lah, agaknya dia kata vibration lah, taksi tu vibration. Jadi dia pun dah isap rokok, dia masuk dalam taksi, dia kata ingat one more round, lepas tu dia nak balik, dia tinggal 10 minutes, dia kata. Jadi waktu itu bila dia dah masuk dalam taksi tu, dia around kawasan Marine Parade punya estate. Dia tak jumpa apa-apa lah. Jadi dia kata dah tak ada ramai orang nak naik taksi. Dia pun decided to drive all the way back to Tampines. Tapi sebelum dia pulang tu, dia kata bila dia dalam taksi tu, dia kata dia bawa bunga.
Jadi dia terfikir-fikir balik. Sewaktu couple tu dalam taksi dia, memang ada bau harum lah, macam perfume-nya harum. Tapi dia kata tak macam bunga kan, macam more like cologne dia kata. Tapi bila ni dah time balik daripada lot tu, daripada East Coast Park punya kapak, dia rasa macam ada bau-bau bunga gitu. Tapi ada, waktu kadang-kadang tak ada, waktu ada lagi. Jadi bila dah sampai Pak PIE tu, dia dia kata dia pakai highway, waktu sampai Tampines. Jadi dia sampai kapak rumah dia tu, dia bukan multi-story kapak dia kata. Dia sampai tu kapak, dia park semua. Lepas tu dia decided tu cepat-cepat balik lah, balik nak makan dia kata. Jadi bila dia jalan ke blok dia rasa macam dia macam tertinggal sesuatu dalam teksi. Jadi dia pun patah balik, dia baru menuju ke bawah blok dia. Lepas tu dia patah balik ke dalam teksi dia. Dia menuju ke teksi dia tu, tiba-tiba dia, bila dia on dia punya alarm, dia kata ada lampu teksi dia tu dalam dia ada automatic on light. Dia ternampak ada macam satu orang tu sedang duduk dalam teksi dia. Dia terkejut. Lepas tu dia off balik tu alarm. Lepas tu dia on balik, dia nampak lagi sekali macam ada orang duduk. Dia kata macam bentuk perempuan dia. Dia pun dah takut, dah seram. Jadi dia kata dia off sekali lagi. Lepas tu dia kata baca bismillahirrahmanirrahim. Dia kata dia rasa dia tertinggal satu. Memang betul dia tertinggal dia punya duit yang that day punya takings Jadi dia nak on balik, betul dah tak ada. Dan dia pun cepat-cepat masuk taksi dia, mungkin ngantuk 10 lebih ke. Dia ambil dalam taksi dia dalam dalam dia kata dalam dia punya pouch ke apa, dia bawa balik ni atas rumah lah. Dia nak bawa balik ke rumah. Jadi bila dia off balik kunci taksi dia tu, dia dah masuk bawah blok dia sikit, dia pusing belakang, dia on balik alarm, dia tengok dalam kereta dia lampu tak ada apa-apa. Maknanya dah okey lah. So dia off balik. Abang bro tak sure, tapi itu yang dia kata lah. Abang bro tak tahu taksi boleh ada alarm dia ada alarm tak? I'm not sure. Jadi dia bila bergerak tu, dia pun pegang pouch dia. Jadi bila dia nak naik lift, dia tingkat 11. Jadi dia kata dengan abang bro, waktu tu lift tu tingkat 1 6 11. Dulu tak ada lift yang 1 2 3 4 dia, kan. Lepas tu dia cakap gitulah. Jadi dia kata dia tingkat 11, keluar lift tu, rumah dia hujung corner. Jadi bila dia masuk lift tu, dia dah picit 11, tiba-tiba pintu lift tu nak tutup, macam bang, macam terlanggar ada benda. Dia buka balik. Jadi dia tengok, dia ingat ada orang picit lah. Dia tunggu, tak ada masuk. Dia off balik. Dia off balik pula. Dia picit close. Bila dia picit close, betul tutup, betul sedang tunggu lift tu naik sampai ke 6, 11. Bau yang bunga yang tadi kata dalam kereta tu masih lagi. Jadi dia terkejut lah. Dia macam, apa ni, bau bunga apa ni? Dia macam belum rumah dia tengkuk berdiri, tapi dia tak nak fikir bukan. Tapi yang tadi dalam kereta, dalam taksi dia tu, dia nampak ada lembaga perempuan tu. Dia pun panik juga, takut dia terbawa balik benda yang tak elok. Jadi bila dia keluar dari lift, dia jalan cepat-cepat. Dia punya rumah hujung daripada tingkat 11 tu, keluar dari lift tu dia kata macam tengah-tengah tu. Jadi all the way tu hujung sampai rumah dia. Jadi bila dia jalan cepat-cepat tu menuju, dia tengok belakang. Dia rasa rumah dia dah ternaik, tapi dia tak nak fikir bukan, sebab dia tak nampak apa-apa. Jadi bila dia sampai rumah dia tu, dia macam panik tu. Dia kata dia buka pintu, buka pintu rumah dia, tak masuk. Dia lupa beri salam. Dia kata dia memang dia teringat dia lupa beri salam. Dia masuk, dia tengok cepat-cepat dia masuk, dia cuci muka, cuci kaki. Dia tengok isteri dia dengan anak-anak dia dah tidur. Jadi dia pun tengok okey, tak ada apa-apa. Dia patah balik pintu, dia check lock semua. Okey. Jadi dia masuk dapur balik, dia tengok isteri dah siapkan makanan nak bawa saji. Okey, jadi dia pun okeylah. Dia angkat buka saji tu. Dia seperti biasa, dia ambil lauk yang dia nak makan, dia letak dalam oven, microwave oven, nak panaskan. Dia katalah, jadi bila dia sedang duduk makan tu, apa tu, dia kata dia punya meja makan tu facing the living room. Okey, dia kira membelakangkan tingkap dapur lah. Okey, jadi dia boleh facing the living room. Jadi bila dia sedang makan sedap-sedap tu, isteri dia masak sedap tu, tiba-tiba
bau yang bunga tu ada lagi. Jadi dia macam tu macam nak makan pun dah stop. Dia tengok keliling dia, tapi bulu-bulu dah ternaik balik. Dia takut dia terbawa balik benda ke tidak. Jadi si Abang N ni pun cepat-cepat cuci tangan dia semua. Dia selebihnya tu nasi dia buang, tapi dia yang ikan dengan telur tu dia ratah. Dia kata cepat-cepat, lepas tu dia masukkan dalam plastik semua, lepas tu dia ikat. Besok pagi nak buang lah. Tu yang dia kata lah. Tidak, sorry. Lepas tu dia ikat semua, dia kata tu dia masuk dalam tong sampah tu, bawah sinki tu, masuk dalam tong sampah dia buang. Jadi bila dia cuci tangan dia semua, dah cuci pinggan mangkuk, dia masuk bilik dia. Tapi seperti biasalah, dia mesti tengok bilik anak dia dulu. Anak dia 2, dia kata saya lupa lelaki atau perempuan, atau dua perempuan, tapi dia check tengok semua sedang tidur. Dia pun masuk bilik master bedroom lah. Dan isteri dia pun sedang tidur lah. Tapi bila dia masuk bilik tu, bila dia dah duduk kat katil tu, isteri dia sadar, dah balik bang. Dah balik dah. Okey, lambat balik. Ingat ada customer last lah, tapi tak ada pula, tak ada rezeki. Jadi okey lah, tak apalah, tidur. Jadi dia nak tidur. Jadi bila dia kata, bila waktu dia tidur tu, kaki dia, kan dia baring, dia kata dia tarik selimut lah. Jadi about 11 lebih gitu, belum keluar lagi, 11 lebih tu, dia bau tu lagi, bau bunga tu lagi. Jadi dia macam, asal ni bau bunga, dia tak pakai perfume bunga kan. Jadi betul dia kejut isteri dia lah. Yang bau apa tak? Bau apa bang? Yang takutkan saya bang. Macam bau bunga. Jadi dia pun, bini dia pun dah takut panik. Jadi bini dia on the lampu kecil sebelah katil on. Bau apa bang? Saya tak ada bau apa-apa. Apa macam bau bunga. Bunga tak tahulah mana bunga apa. Jadi bini dia pun takut, abang buka lampu lah bang. Saya pun takut lah abang cakap macam ni. Dia pun bangun. Dia on the light, the main light. Dia ceritakan bini dia tadi dia pergi buat mana, park kereta tempat mana semua. Dia kata, agaknya abang tu bawa balik benda tak? Itulah, abang pun heran dia. Dia tak tahu bau bunga tu dalam teksi ada sampai sekarang bawa ada. Jadi apa tu, isteri dia kata lebih baik kita baca-baca YouTube betul-betul sebelum tidur. Jadi isteri dia suruh dia baca lah, atau agaknya abang belum solat tak? Jadi dia pun abang belum solat isyak. Jadi tu dia kata okey, isteri suruh suami solat. Abang N ni pergi ambil uduk, solat. Jadi abang N tu dia solat dalam bilik lah. Jadi bila dia tengah solat tu, tiba-tiba isteri dia tengah menyandar lah, tunggu suami dia habis solat. Tiba-tiba dia kata dengar bunyi macam pinggan jatuh tempat dekat dapur. Dan dia pun terkejut lah, tapi dia cepat, lepas habis salam tu dia bangun, bini dia pun bangun ikut dia ke dapur. Sebab rumah tak ada kucing. Jadi dia tingkat sebelah tu. Tapi tengok dia punya pinggan yang dia tadi makan tu jatuh ke dalam sinki. Padahal dia letak tepat letak pinggan tu, dia kata takkanlah benda pinggan tu lompat. Dia pun heran macam mana, sebab dia tak ada petinggit. Dia kata tak ada pinggan-pinggan petinggit. Dia kata pinggan tu semua dah letak rapi bila dah cuci. Dia pun panik jugalah. Isteri dia tengok dia tengok isteri dia. Dia pun pergi pak sinki tu, dia tengok sekali lagi, dia bilas sikit dia pinggan tu, dia letak balik dalam tempat rack pinggan. Dan dia pun pasal apa bunyinya, tak tahu bunyi pinggan tu macam lompat. Jadi dia pun tengok ke tingkap lah. Dia kata dia tengok tingkap, dia boleh tingkap tu, dia boleh tengok mana dia park taksi dia. Bila tengok ke bawah, dia nampak taksi dia tu bawah blinking, ada hazard light blinking. Dia kata dia tak on hazard light. Jadi dia pun macam mana tapi tu dia yakin tu taksi dia, pasal tu favourite slot dia. Dia cakap dengan isteri dia abang tunggu lah, tu taksi ada hazard light blinking. Isteri dia tengok, alamak, begitu saya ikut bang, ikut. Tapi budak-budak macam mana? Tak apalah, cepat-cepat turun. Jadi isteri dia pun ikut. Dia kata isteri dia ikut turun bawah ke dalam lift tu dulu. Isteri dia pakai sarung ke apa gitu. Dia boleh sampai, tak ada pula hazard light. Taksi dia pun okey, tak ada hazard light punya blinking dia. Tengok view tu, isteri dia cakap, tadi macam ada hazard light. Kan dah tak ada pula. Jadi dia pun
naik atas balik lah. Jadi bila dia naik atas balik, dalam lift tu bau bunga tu ada lagi. Jadi ni dah sekarang dah suami dia abang N ni dengan isteri dah takut jugalah. Jadi bila dia orang sampai tu rumah dia orang, cepat dia masuk beri salam ni kali. After that dia teringat zaman dulu-dulu kalau nak tutup pintu tu pusing belakang balik kan. Lepas tu baca bismillahirrahmanirrahim, lepas tu baca doa lah, dia kata doa. Waktu tu ni kali dia pusing belakang, dia lock gate dia, lepas tu dia tutup pintu. Lepas tu dia tutup pintu, dia tengok kat lubang tu, dia tengok ada apa-apa lagi tak. Lepas tu bini dia, bila dia pusing belakang, isteri dia tengokkan dia, ada apa? Tak ada apa-apa. Dia tak ada apa-apa. Jadi lepas tu baru dia kata bila dia dah masuk bilik semua, dia kata nak tidur tentram, dah tak ada bau-bau bunga. Agaknya benda tu dia kata benda tu agak ikut dia turun, lepas tu naik balik kan, benda tu dah malas naik balik. Agaknya tu yang dia cakap lah. Tapi yang dia ingatkan tu, kalau apa tu balik daripada mana-mana lah, tak kira petang atau malam, jangan lupa masuk rumah beri salam dan juga baca bismillahirrahmanirrahim. Dan after that, lepas tu bila nak tutup pintu, dia kata ingat balik dah, pusing balik ke arah luar tu baru lock. Dia rumah dia corner. Jadi bila dia cakap gitu, Abang Bro pun dia sampai rumah Caji. Rumah Abang Bro tu waktu tu tingkat 2. Jadi bila Abang Bro pun naik tingkat 2 tu, Abang Bro pun dah beri salam semua kan. Waktu tu baru bila Abang Bro sampai rumah about 10:45 that. So Abang Bro pun tutup pintu. Sebelum tutup pintu, Abang Bro pusing tengok okey, macam okey, lock. Dan after that Abang Bro masuk bilik, Abang Bro pergi dapur, cuci muka semua, dan dengar bunyi pintu keluar, dan isteri Abang Bro mau keluar. Dia pun dia baru balik bang, dia pun temankan Abang Bro. Okey, jadi itu cerita pertama daripada Abang N. Cerita kedua yang Abang Bro pun tanya-tanya dulu, satu hari, satu Apek ni, dia waktu tu dia ceritakan pasal back it happened in the 70s waktu tu. Jadi waktu tu dia baru-baru driving tau. Dia sekarang dia ni Apek tu bila dia ceritakan pada Abang Bro, dia time in the late 90s, dia umur dia that time lebih kurang 60-an. Jadi waktu in the 70s, dia kata banyak estate baru. Waktu ni memang Abang Bro dengar apa, Abang Bro tengah seram. Dia kata that time dia ambil tu staff daripada kawasan bandar, passenger daripada kawasan bandar. Dah naik daripada kawasan bandar tu, ada 2 passenger. Dua-dua ni turun kawasan Bedok South, dia kata. Dan turun Bedok South ni, tapi ni dua dia perhatikan, dia dengar dua-dua ni berbual. Dia actually neighbours lain blok lah, tapi don't stop satu blok, ni dua baru keluar. Jadi bila dia daripada Bedok South tu, waktu tu baru naik, dia kata baru membangun, baru few blocks lah, dia kata in the 70s. Kalau tak silap Abang Bro lah. Jadi dia kata bila dia pun isap rokok juga. Jadi dia gatal lah dia nak isap rokok. Dia pun park cantik-cantik kat tepi tu, kawasan blok sorry kapak, tapi bukan rumah dia, tempat yang mana dia stop tu passenger lah. Dia pun isap rokok. Jadi dia isap rokok tu, cepat-cepat dia nak isap rokok, pasal waktu tu lah pukul 8 lebih. Dia kata dia rasa macam nak balik, nak have early dinner lah, Apek tu cakap. Jadi bila dia nak balik tu, dia tinggal Bukit Merah, dia cakap. Correct. So daripada Bedok South tu, dia lalu keluar Bedok South Road, lalu dia kata sekarang tempat tu nama dia Temasek JC. Dia lalu road tu, ada somebody tahan taksi. Okay, ada satu somebody taksi. Dia kata makcik tua Melayu, dia kata. So ni waktu tu 70 dia kata, betul cik mau pergi mana cik? Saya mau pergi Tanglin Hall. Dia tinggal Bukit Merah kan. Jadi dia kata okey, boleh masuk. Jadi masuk dalam, dia kata makcik tu masuk, okey, dalam taksi dia pun dia drive. Jadi dia tak nak bosan, dia berbual dengan makcik tu. Tapi bila makcik tu, dia kata dia auntie dia Malay auntie when I ask her, nanti tadi malam-malam balik mau pergi mana? Ini balik rumah. Mau balik. Bila saya tanya dia jawab satu patah. Dia jawab satu-satu gitu. Jadi bila dia kata bila dia sudah sampai tu kawasan Tanglin Hall, jadi dia tak nak banyak cerita. Dia dah sampai kawasan Tanglin Hall tu, dia turunkan tu makcik lah, dia kata. Tapi bila dia turunkan makcik, bila dia jalan, dia pusing belakang. Alamak, dia kata ada macam makcik tu dah tertinggal handkerchief
macam dah apa tu, macam berlipat tau dia kata. Handkerchief tu macam like a ball shape. Jadi terus dia dah, tapi dia dah kawasan, dah keluar dari kawasan situ, dia nampak lama dia patah balik. Jadi dia patah balik tu dia ingat, dia harap-harap dapat jumpa makcik tu lah kat kawasan tangga. Patah balik dia kata less than 5 minit lah. Dia kata kali tengok macam kawasan tu, tengok makcik yang dia turun tempat tu, makcik tu dah tak ada. Jadi dia ambil tu, dia kata tu handkerchief tu, ball tu dia pegang. Bila dia pegang tu dah sepanas. Dia pun terkejut, asal dia sepanas ni. Then dia pun tak mau apa tu, tak mau kacau tu benda. Jadi dia pun biarkan aja dalam taksi dia tu. Dia kata besok pagi nanti dia report kepada lost and found lah, something like that dia kata. Jadi bila dia dah sampai tu rumah dia kawasan Bukit Merah tu, dia keluar, then dia pun teringat tu handkerchief tu kan. Jadi dia biarkan dia apa tu handkerchief tu. Besok pagi mungkin dia nak report dengan dia punya company ada lost and found. Jadi bila dia menuju ke lift tu, Bukit Merah tu waktu tu, dia punya rumah dia tu semua, yang dia describe tu, daripada tingkat 1 sampai tingkat 14 semua online. Okey, jalan rumah tinggi, dia kata jalan rumah tinggi. Dia daripada hujung sampai hujung semua online. Jadi bila dia dah naik lift tu, dia kata bila dia naik lift, bila dia nak menuju ke dia punya rumah dia terkejut. Dia nampak makcik yang dia tadi naik tu ada along the corridor. Jadi macam mana makcik tu boleh dapat corridor? How come the aunties there? Then after that dia panik lah. Dia jalan tengok, dia lalu itu, dia tegur, "Aunty, I thought tadi saya sudah hantar aunty pergi rumah Tang Lehot." Aunty, you know what the makcik say? "Mana saya punya barang?" "Barang apa?" "Mana saya punya barang?" Jadi dia pun teringat yang apa tu, dia ternampak tu handkerchief tu. Dia cakap, "Oh ada dalam taksi." "Ya, ikut saya." Dia pun patah balik, dia ikut makcik tu pun jalan. Dia kata makcik tu umur 60 tahun, 60 tahun. Tapi dia jalan laju, dia ikut saya jalan laju. Dia kata, "Apa cakap? Saya ikut je." Saya pun, ini makcik umur 60 tapi jalan punya laju. Dia pun macam terkejut lah. Jadi bila dah sampai tu, turun lift tu, makcik tu diam, makcik tu tengok bawah aje. Dia pun tanya, "Barang makcik tu, ingat besok saya mau pergi office, bilang ada lost and found." Jadi besok dia kasih office, nanti makcik boleh collect kalau office lah. Kalau makcik telefon sama office, dia cakap macam itu. Makcik tu diam. Jadi dia kata, "Ya okey lah, tak mau cakap banyak sudah lah." Dia pergi jalan tu, dia pergi tempat dia punya taksi tu. Jadi tu dia kata, "Makcik tu dah barangnya." Dia buka pintu, makcik tu ambil tu barang tu, yang handkerchief tu. Lepas tu makcik tu cium. Lepas tu makcik tu jalan, tutup pintu. Tak ada cakap thank you. Dia kata, tak ada cakap thank you, tak ada apa. Ni makcik ni macam pun ada. Okey, dia jalan. Jadi bila dia bila dah habis tu, bila dia jalan balik dia punya rumah, naik lift balik, dia belum sampai rumah dia kan. Belum sampai rumah dia tu, after that dia sampai rumah lah, dia tutup pintu, dia nak masuk pintu. Kali dia masuk pintu, isteri dia buka lah. Isteri dia buka, dia kata, apa tu, mana lu pergi? Saya baru balik lah, duty, bawa taksi lah. Tadi ada satu makcik Melayu datang lah, mau kata, saya punya laki ada ambil barang dia. Saya sudah kasih pada makcik, dia tertinggal barang. Makcik tu ada rumah? Macam mana makcik tu tahu rumah saya? Dia kata. Saya pun heran, makcik tu tahu rumah saya. Itu sampai sekarang, dia kata sampai sekarang dia heran. Waktu dalam taksi tu, when apa tu told me that story. So guys, these are the stories yang Abang Bro dah kumpulkan about taxi driver. Abang Bro ada konten lagi tapi masa tak mengizinkan. So jangan lupa tadi yang pertama pasal Abang N tu, dia ambil taxi, dia hantar taxi couple ke kawasan East Coast. Lepas tu dia balik, ada bau wangi kan, dia terbawa balik benda. Yang kedua ni, apek taksi tu, ada makcik tu tertinggal barang tu, handkerchief tu. Jadi bila dia pegang panas, tapi bila dia balik rumah tu, dia nampak makcik tu kat luar koridor dia. Yang kelakarnya tu, bila makcik tu ambil, makcik tu pun tak ada cakap thank you, tak ada cakap apa. Tapi bila dia balik rumah, isteri dia kata makcik tu datang rumah, ketuk pintu, tanya lelaki dia ada ambil barang dia.
Yang dia heran tu macam mana makcik tu tahu tu rumah dia mana. Yang itu part yang kelakar tu. So atas seram Jadi Abang Bro cakap that part I'm not so sure uncle, but that part is really scary because how does the auntie know where you stay? Itu pasal lah saya sudah cakap, how the auntie know so. Tapi itu sudah lama lah, itu in the late 70s lah dia kata. Dia ambil auntie tu daripada Bedok South. Dia kata sekarang termasuk junior college yang luar lah dia kata. Jadi apa tu, okay guys, I hope you all enjoy apa tu dengan cerita-cerita Abang Bro, dan jangan lupa nanti subscribe, like and share, dan kalau boleh you all share with all your friends dalam apa tu you all punya social media everything. And to all my subscribers so far, alhamdulillah, thank you so much for the subscription that you all give us, and mudah-mudahan kita akan dapat konten baru lagi, and we will see you all again the next time. Okay, Assalamualaikum guys, what's up, Abang Bro sini.